di bawah Section 137 kurungan 1 FSA adalah menjadi suatu kesalahan bagi mana-mana individu untuk menerima deposit tanpa lesen. Siasatan berhubung pengubahan wang haram juga akan dijalankan di bawah AMLA. Orang ramai dinasihatkan supaya berwaspada terhadap syarikat tidak berlesen apabila ingin membuat pelaburan dan hendaklah merujuk senarai institusi kewangan berlesen di laman sesawang Bank Negara Malaysia www.bnm.gov.my. Okay, macam ni lah. Segala dokumen company saya tak boleh bagi dekat awak lah. Sebab macam sebab dia dah serta-serta company ada yang jadi scammer. Dia orang gunakan kita orang punya ni untuk buat fincop, dan dia orang update macam tu je. Sebab dah ada case, kita tak boleh bagi dekat customer lah. Sejak daripada case tu ada lah. Kalau macam awak mungkin rasa macam saya tipu, tak apalah. Sebab benda ni kita tak boleh buat main. Kalau rasa macam tak yakin, tak apalah. Awak mungkin boleh teruslah dengan awak punya tu. Kalau awak mungkin rasa nak buat saving, awak rasa nak buat simpanan, awak boleh jangan saya. Tak lama lagi memang ringkut pun. Sebab dia guna tetik yang sama. Sekarang ni kononnya dia kata tinggal lagi 30 hari je promo untuk 1.0. So bila 30 hari tu macam orang acah-acah ramai lah nak join lagi 30 hari. So selepas dia kata lagi 30 hari 1.0 nak tutup, dia nak buka 2.0. Confirm lah lepas dari 30 hari tu 1.0 akan ringkut, 2.0 senyap lah. Itulah, taktik dia sama je, macam siap pula kan.